Sekali lagi, gimana? Hore, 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 hore. Pantas. Hore. Oh, jadi makan habis sore gitu. Ya, nenek. Mamam. Ore. Mana? Iya. Iya, nenek mam. Mam. Ore. Ore. Coba hore, gimana hore teh kalau udah makan, kalau sudah diambil di makan enak. Hore. Bos. Hore. Nah, ini. Iya, CF. Iya. Am. Mam, hore. Am. Hore. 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 Sep. Yang di. Sep karunya ting. Camilannya sep yang di. Iya. Ya, iya. Tah. Iya, tah. Karunya. Mama.